yang mana kita hidupkan kembali rukun negara ini. Sebab kalau dulu tahun 70-an, 80-an memang rukun negara memang dilepaskan di semua sekolah. Setiap hari pertama, setiap minggu atau setiap bulan masa majlis perhimpunan. Tapi lepas itu saya tahulah dia sudah tertinggal. Dan sekarang ini apabila Kementerian Pemuda ditubuhkan dan kita di Kementerian merasakan semangat rukun negara ini perlu dikembalikan. Dan saya pun telah membawa kertas memorandum kepada Kabinet dan ianya telah diluluskan oleh Kabinet pada 25 Julai baru-baru ini. Sebab itu dengan kelulusan itu kita pun sekarang ini menggerakkan aktiviti eksplorasi rukun negara. Dan hari ini kita memulakan peluncuran majlis ini supaya lepas ini semua aktiviti tertumpu yang kepada rukun negara ini boleh jalankan di seluruh negara. Dan esok kita akan pergi ke sekolah di Seredang, PKL, Seri Bintang untuk mulakan aktiviti seperti tapi itu aktiviti di peringkat sekolah. Sebab peluncuran di seluruh negara sudah adakan hari ini dan kita akan terus. Bukan saya dan semua jentera perpaduan KRT dengan pos kementerian-kementerian lain seperti pendidikan akan bekerjasama untuk merancangkan progres program untuk melepaskan rukun negara di peringkat sekolah, di peringkat universiti, peringkat majlis kerajaan dan mungkin kita akan buat di Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Yes. Ada lagi? Di sekolah itu macam mana? Biasalah sebab di sekolah kita ada perhimpunan dulu, bukan? Ada semacam program ataupun masa assembly itu, perhimpunan itu dia lepaskan rukun negara. Bukan setiap sekolah. Ya, bukan macam setiap, tadilah. Bukan setiap sekolah memang dah baca rukun negara ke? Sekarang belum, tak ada. Tak ada maksudnya macam mana? Itulah kita gerakkan kembali. Kalau dulu 70-an memang ada. Di sekoposri kita ada buku. Di belakang buku tu ditulis rukun negara. Itu dimasukkan dalam kurikulum civic. Mesti ingat tu as a student. Mungkin sekarang ada kah? Jadi generation ada kah? Ada baca rukun negara? Tak ada kan? Time saya ada. Time saya ada. Tahun berapa itu? Sekolah ada. Mungkin occasionally lah. Bukan diadakan setiap perhimpunan. Ya kita tak. Kita tak. Kalau dulu mungkin prinsip saja kita dilepaskan. Sekarang kita tak. Yang paling yang akan membawa citakan kepada negara adalah the preamble tu, the mukadimah tu, di mana lima cita tu, apa cita rukun negara tu, itu yang penting. Yang lima prinsip tu just a summary, believe in God and do not not that very touching bagi kita lah. Sebab tu apabila kita mohon untuk ianya dilepaskan kembali, mesti dilepaskan dengan penuh dari mukadimah terus ke prinsip. Pelaksanaan baca rukun ikrar negara daripada mukadimah tu ditargetkan di seluruh sekolah di seluruh negara ni sampai bila dia punya sampai kita tak sampai selamanya tak diwajib, tapi sekolah saya ingat mungkin kita boleh wajibkan, tapi di majlis-majlis kita lain tidak diwajibkan. Ada masa kita perlu adakan, ada masa tak perlu, tak apa. Yang penting adalah kita sekarang sudah menyemarakkan semangat ini untuknya lebih tersebar dan diambil maklum dengan badan-badan kerjaan, NGO, agensi yang melibatkan semua rakyat supaya kita menanam kembali semangat perpaduan di kalangan rakyat kita yang bela agama dan bangsa ini. Untuk selain daripada di sekolah, aktiviti ataupun program yang diwajibkan di sekolah which is selain daripada prinsip, iaitu the preamble tu, cita-cita tu yang which is once a week ke macam mana? Ataupun everyday? Tak, ikut dia orang punya perhimpunan. Kalau dia buat mandi, kita buat mandi. Okay, mandi. Dan selain daripada di sekolah? Kita berhimpun itu, kita suruh. Okay, selain daripada sekolah, adakah roadshow macam ni akan dibuat di sekolah? Yes. Tomorrow kita akan buat. Hari ni kita buat. Tomorrow tu. Kita akan buat yang saya akan adalah, tapi yang lain tu kita ada jabatan perpaduan dan integrasi, mereka akan teruskan. Jadi eksplorasi ni akan berjalan sampai bila? No time limit. Ongoing. Jadi disebut ini adalah untuk membagikan semangat negara. Jadi pada zaman 70-an ke 80-an mereka memang it's a commercial dalam syllabus. Jadi, syllabus. Kalau civic, in civic book,
That is the thing you have to do. Saya masa sekolah dulu memang, right from primary school. Every day kita baca rukun negara. Of course, I don't know whether we had exam dulu bahasa itu. Mungkin tak ada lah, tapi every assembly, every week kita ada assembly, Monday, rukun negara. First thing, Malaysia, apa nama itu, negaraku, rukun negara. Adakah akan sampai, Kumpasri. Datuk nak tanya, adakah lepas ni akan sampai tahap kepada mewajibkan semua sekolah membaca mukadimah dan juga prinsip rukun negara? Oh yes, yes, yes. Tak guna you baca prinsip. Prinsip is nothing. The most important thing is the cita-cita rukun negara itu. That's the philosophy of a nation. Tapi sekarang ni kita telah lupa lah. Bagaimana pula di pejabat-pejabat? Memang kita digalakkan juga. Kertas memorandum kita ke kabinet, kita memang cadangkan untuk ianya diadakan setiap majlis perhimpunan, majlis-majlis kerjaan rasmi, ya, untuk melepaskan rukun negara ini. Selepas kalau majlis rasmi, kita memang sensa kita buat rukun negara. Negaraku bukan, lagu negaraku, lagu stand anthem. Lepas itu kita cadangkan untuk baca rukun negara. Ya, sekali. Kementerian menggalakkan private sector. Oh, memang. They are more encouraged to do it. Ya, ini bukan untuk semua private sector. Memang. Okay. Ya. Thank you. Terima kasih. Alright.